Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri tam lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, sedang pendengar sekalian, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat yang dikurniakan kepada kita selama ini, khususnya nikmat iman dan Islam dan juga nikmat bulan Ramadan yang kita sedang lalui pada saat dan ketika ini. Alhamdulillah, Allah kurniakan kita sekali lagi nikmat bulan Ramadan untuk kita mendapatkan kelebihan yang begitu banyak di sisi Allah Ta'ala, insya-Allah. Dan itulah di antara rahmat Allah Ta'ala yang ke atas umat Muhammad SAW dengan menganugerahkan kita musim ibadah yang memberikan pulangan pahala yang begitu banyak. Dan yang paling penting sekali, kita inginkan daripada Allah Ta'ala rahmatnya sentiasa, kerana rahmat Allah itu adalah punca kebaikan dan kebahagiaan kita di dunia ini, dan juga punca bagi kita nanti insya-Allah untuk selamat menuju ke syurganya insya-Allah. Mudah-mudahan dengan nikmat Ramadan kita pada tahun ini sekali lagi kita benar-benar menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang benar-benar layak menerima anugerah ini dengan apa yang ada pada diri kita, untuk kita laksanakan tuntutan-tuntutan ibadah dalam bulan ini. Dan mudah-mudahan apa yang kita lakukan juga Allah Ta'ala terima sebaik-baiknya nanti insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Baiklah para pendengar sekalian, sesi kita hari ini kita lanjutkan dengan sesi berikutnya daripada bacaan kitab seruan Nabi SAW kepada umatnya, iaitu ialah kitab tulisan saya sendiri yang menghimpunkan 40 hadis seruan-seruan Nabi SAW kepada umatnya. Jadi pada kali ini kita ingin bacakan sebuah hadis Nabi SAW yang disabdakan kepada seorang sahabat. Dan apa yang kita ingin tahu adalah message yang Nabi SAW sampai kepada sahabat itu untuk kita sama-sama juga amalkan, untuk kita dapatkan kebaikannya insya-Allah. Jadi hadisnya berbunyi begini. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas bin Malik radhiyallahu an anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam wa Mu'adz radifuhu 'ala ar-rahl qala ya Mu'adz qala labbaik ya Rasulullah wa sa'daik qala ya Mu'adz qala labbaik ya Rasulullah wa sa'daik thalathan qala ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah sidqan min qalbihi illa harramahu Allahu 'alan nar. Qala ya Rasulullah afala ukhbiru bihi an-nas fayastabshiru? Qala idan yattakilu. Wa akhbara biha Mu'adz inda mautihi ta'athuma. Hadis rawahu al-Imam al-Bukhari fi kitab al-ilm. Maksud hadis ini para pendengar sekalian ialah dari Anas bin Malik radhiyallahu an, pada suatu hari Nabi SAW bersama dengan Mu'adz bin Jabal, sahabatnya yang terkenal, yang mana mereka berdua ni berada di atas tunggangan. Lalu Nabi SAW bersabda, wahai Mu'adz bin Jabal. Mu'adz menjawab, saya menyahut seruanmu ya Rasulullah. Ya, tapi para pendengar sekalian, kalau kita lihat
sebutan Mu'adh itu labbaika ya Rasulullah wa sa'daik, maknanya saya menyahut seruanmu ya Rasulullah dengan rasa lapang dan bahagia, maknanya dengan rasa rela hatilah. Bila Nabi SAW panggil sahabat itu dengan namanya, maka dijawab dengan penuh rasa bahagia dan rela hati. Ialah ada orang bila kita panggil dalam mungkin keadaan dia mungkin tak selesa ke apa, dia akan respon dengan cara yang mungkin sekadar memberi respon yang tidak menunjukkan minat kan. Tapi di sini kita lihat sahabat Nabi SAW ini dia memberi respon yang begitu positif. Sebab apa? Sebab yang memanggil dia adalah Nabi Muhammad SAW, semulia-mulia manusia dalam dunia ini, Masya Allah. Jadi Nabi SAW mengulang memanggil Mu'adh, ya Mu'adh, ya Mu'adh 3 kali. Yang disebutkan dalam hadis ni 3 kali Nabi SAW ulang, dan Mu'adh jawab 3 kali dengan jawapan yang sama, iaitu labbaika Rasulullah wa sa'daik. Jadi apa yang Nabi SAW sampaikan di sini? Nabi kata, ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, tidaklah seorang di kalangan manusia yang mengucapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, iaitu 2 kalimah syahadat kita, sidqan min qalbihi, dengan begitu jujur dalam hatinya, yang maknanya bila sebut itu benar-benar yakin, tidak ada keraguan, dan juga jujur dalam penyaksiannya itu, maka Allah akan mengharamkan ke atasnya api neraka. Jadi ini adalah suatu berita gembira kepada kita semua umat Muhammad SAW. Apabila kita mengucapkan 2 kalimah syahadat dengan penuh keyakinan dan penuh kejujuran, maka inilah ganjaran yang telah Allah sediakan untuk kita yang mempunyai hati seperti itu. Jadi Mu'adh bin Jabal bila dengar sebutan Nabi SAW itu, maka dia bertanya kepada Rasulullah, afala ukhbiru bihin nas, boleh tak sekiranya aku mengkhabarkan perkara ini kepada orang lain? Sebab ini berita gembira para pendengar sekalian. Kalau kita pun dengar berita gembira, kita akan suka dan kita rasa patut untuk kita beritahu orang lain. Jadi Nabi SAW beritahu pada Mu'adh, idzan yattakilu, kalau kamu beritahu mereka nanti, mereka akan terlalu bersenang-senang, maknanya dah tidak akan ada usaha untuk mendapatkan lebih kebaikan di sisi Allah Ta'ala. Sekadar syahadat saja, sekadar 2 kalimah syahadat yang diucapkan dengan penuh keyakinan, kemudian kita tak buat perkara lain, jadi manusia tidak akan ada sifat progresif dalam dirinya. Jadi bila Nabi SAW sabdakan begitu, maka Mu'adh pun tidak beritahu. Cuma dalam hadis ni riwayat Imam Bukhari ini disebutkan wa akhbara biha Mu'adh inda mautihi ta'athuma. Maksudnya ketika Mu'adh bin Jabal masuk usia lanjut, maka dia sampaikan juga hadis ini. Kerana apa? Dalam hadis ini disebutkan ta'athuman, takut dia ni berdosa. Maknanya apa? Dia ingat hadis ni dalam minda dia, tak lupa, dan dia tak beritahu pun sesiapa. Bila dia dengar hadis tu, dia tak beritahu sesiapa. Cuma bila dia dah rasa bahawa dia akan berpulang kepada Allah Ta'ala, dia rasa kalau dia tak sampaikan, ini adalah satu perkara yang berdosa bagi dia, tak amanah. Jadi dia pun beritahu. Di sinilah kita dapat hadis ni, Masya Allah. Jadi para pendengar sekalian, hadis ini memang hadisnya ringkas dan mudah untuk kita fahami, iaitu bila sesiapa yang mengucapkan 2 kalimah syahadat dengan yakin dan juga jujur dalam hatinya,
maka dia akan diharamkan daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma kita lihat di sini, ya, para ulama pun telah menghuraikan lebih lanjut tentang hadis ini, bagaimana layaknya seseorang itu diharamkan daripada api neraka Allah Ta'ala ialah dengan usahanya secara syumul sebagai seorang Muslim. Ya, kita kena lihat dalam Al-Quran pun Allah firmankan, ya ayyuhalladzina amanu khulu fis-silmi kaffah. Ya, maksudnya wahai orang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam secara menyeluruh, kan? Jadi bila kita menjadi seorang Muslim yang sejati, hendaklah kita melaksanakan Islam secara menyeluruh mengikut kemampuan kita. Jadi hadis ini dia adalah satu berita gembira untuk kita, ya, untuk kita akhirnya akan masuk ke syurga Allah Ta'ala dengan adanya dua kalimah syahadat, ya. Tetapi kita juga kena ambil kira ayat-ayat Al-Quran yang mengarahkan kita supaya melaksanakan, ya, amanah Islam ini secara menyeluruh. Kita juga diajarkan oleh Nabi SAW untuk kita sentiasa berusaha dengan gigih tanpa putus asa dan secara konsisten mengamalkan Islam secara, ya, luas dan menyeluruh. Jadi hadis ini tak boleh kita gunakan sebagai hujah untuk mengatakan cukuplah memadai saya mengucapkan dua kalimah syahadat maka saya terlepas dari api neraka Allah Ta'ala. Tidak memadai para pendengar sekalian. Kerana apa? Dalam hadis ini sendiri ada indikasi yang telah Nabi sebutkan, iaitu sidqan bi qalbihi, jujur dalam hatinya itu mengakui tiada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad itu pesuruh Allah. Jadi kita kalau benar-benar mengakui tiada Tuhan melainkan Allah dan Nabi Muhammad itu pesuruhnya, kita perlu tunjukkan, buktikan, kan? Saya berikan contoh begini. Kalau sekiranya kita menjadi seorang pekerja, ya, yang telah diterima untuk menjadi pekerja bagi sebuah syarikat atau bagi seorang majikan. Jadi bila dia memberikan kita peluang untuk bekerja, ya, dan kita terima, ya, tawaran pekerjaan itu, dan bila kita terima tawaran itu, maknanya kita dah menjadi sebahagian daripada, ya, syarikat itu, ya, dan juga kita menjadi sebahagian daripada kumpulan, ya, pekerja majikan tersebut. Jadi bila kita dah terima tawaran kerja itu, apa yang patut kita lakukan selanjutnya? Ya, adakah kita cukup sekadar kata saya mengaku bahawa saya pekerja awak, saya terima gaji daripada awak, itu sahaja? Ke kita ni kena tunjukkan yang kita ni pekerja yang mahir, pekerja yang berdedikasi, pekerja yang memang, ya, cemerlang, dengan kita mula kerja dengan sungguh-sungguh lah. Bukankah begitu para pendengar sekalian? Jadi kita ni kalau kata kita adalah hamba Allah yang Maha Esa, tiada sekutu bagi Allah Ta'ala, dan kita juga adalah pengikut Nabi Muhammad SAW, maka kita perlu buktikan sesuatu, ya, untuk mencerminkan kita ni benar-benar hamba Allah dan pengikut Nabi Muhammad SAW. Jadi kat situlah dia pentingnya dan perlunya kita ini mengamalkan Islam secara menyeluruh. Ya, tak boleh kita hanya mengatakan saya ucap dua kalimah syahadat cukup, tak perlu saya solat, tak perlu saya puasa Ramadan, tak perlu keluarkan zakat, tak perlu pergi haji. Tak boleh. Kenapa tak boleh? Kerana kita telah diberikan, ya, kewajipan untuk melaksanakan, ya, rukun Islam yang telah dikenakan ke atas kita itu. Jadi mengungkapkan dua kalimah syahadat adalah satu manifestasi pengakuan, pengukuhan, akidah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi selepas itu perlu dibuktikan. Ya, jadi orang yang benar-benar terlepas daripada api neraka Allah ini, dia perlu ada
dua kalimah syahadat, dan dua kalimah syahadat itu perlu dibuktikan. Jadi pembuktian dua kalimah syahadat itu adalah benar jujur dalam hati kita ialah dengan kita melaksanakan rukun Islam yang lain, seperti solat 5 waktu, seperti puasa Ramadan, seperti zakat kalau kita mampu, dan pergi haji kalau kita ada kemampuan juga. So ini adalah kelengkapan tanggungjawab kita dalam Islam. Jadi hadis ini adalah di antara hadis yang memberi kita harapan kepada rahmat Allah Subhanahu Wa Taala yang begitu luas. Para pendengar sekalian, ada hadis yang lain juga menyebut tentang perihal rahmat Allah ini. Contohnya ada hadis yang juga sama disampaikan kepada Mu'adz bin Jabal, iaitu Nabi SAW pernah bertanya kepada Mu'adz pada waktu yang lain, apakah hak Allah Ta'ala ke atas manusia? Jadi Mu'adz menjawab, Allah dan Rasulnya sajalah yang tahu. Kemudian Nabi pun bertanya lagi, apakah pula hak manusia ke atas Allah Subhanahu Wa Taala? Jadi Mu'adz pun jawab, Allah dan Rasulnya yang lebih tahu. Jadi apakah jawapan yang Nabi SAW berikan kepada Mu'adz tentang pertanyaan tadi? Nabi jawab, Nabi beritahu, menjelaskan kepada Mu'adz, hak Allah Ta'ala sebelum tu hak manusia kepada Allah Subhanahu Wa Taala ialah hak manusia ke atas Allah Ta'ala, itu hak manusia kita sebagai manusia ni. Apakah hak kita yang Allah perlu berikan ialah kita tidak akan diazab sekiranya kita mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan hak Allah Ta'ala ke atas manusia adalah untuk dia tidak disyirikkan. Jadi maknanya yang utama sekali adalah kita sebagai hamba Allah perlu melaksanakan, memberikan hak Allah Ta'ala itu dengan mentauhidkannya dan tidak mensyirikkan Allah Ta'ala dengan apa jua perkara pun. Dan bila kita melaksanakan hak Allah, maka Allah akan berikan hak kita pula, iaitu Nabi kata alla yu'adzibahum, akhirnya manusia yang tidak mensyirikkan Allah, Allah tidak akan mengazab manusia-manusia itu. Jadi inilah dia rahmat Allah kepada manusia. Tuntutan utama adalah kita tidak boleh mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu adalah akidah kita yang perlu kita jaga. Jadi para pendengar sekalian, tauhid ni penting dalam hidup kita. Sebab apa? Sebab kita adalah hamba Allah. Kita tidak ada pilihan lain melainkan hanya menjadi hamba Allah sahaja. Kita tak boleh jadi hamba selain Allah Ta'ala. Tak boleh. Kenapa? Sebab Allah yang telah menciptakan kita, memberikan kita rezeki di dunia ini, menghidupkan kita, mematikan kita, akan membangkitkan kita nanti di akhirat. Jadi ini semua adalah ketetapan Allah Ta'ala ke atas kita. Jadi sebagai manusia, kita tidak boleh bertuhankan selain Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sesiapa yang berlaku syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dia telah melakukan kezaliman yang besar sekali, dan Allah tidak akan mengampunkan dosa-dosa hamba-Nya yang berlaku syirik kepadanya, melainkan hamba itu bertaubat kepadanya lah. Jadi inilah dia keutamaan yang perlu kita jaga dalam hidup kita. Tauhid adalah urusan yang paling penting dalam hidup kita, dan jangan kita buat perkara itu secara remeh, kita meremehkan atau kita buat bahan mainan, contohnya bahan gurauan. Jangan, para pendengar sekalian, ia adalah perkara yang amat penting. Jadi kita lihat juga dalam ayat Al-Quran, Allah sebutkan maksud ayat itu ialah la in asyrakta la yahbatanna amaluka. Misalnya, kalau sekiranya kau berlaku syirik kepada Allah, maka Allah akan membatalkan segala amalan yang dilakukan. Jadi inilah kesan bahayanya syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi para pendengar sekalian, hadis ini yang dibacakan tadi kepada Mu'adz, dia adalah di antara saya sebutkan tadi hadis-hadis yang memberi galakan, memberikan harapan. Dan saya kira kita perlu juga untuk
memberikan keseimbangan di dalam kita menerima teks-teks, ya, ataupun mengamalkan Islam ni. Kita bila menerima teks-teks agama daripada Al-Quran ke, daripada hadis Nabi SAW ke, kita nak mengamalkan teks tersebut, kita perlu ada keseimbangan. Maknanya apa yang saya maksudkan di sini ialah hadis yang kita bacakan ini pada hari ini, pada sesi ini adalah hadis yang memberi kita harapan. Memang hadis yang nampaknya memang mudah untuk kita ni diharamkan daripada api neraka Allah dengan adanya 2 kalimah syahadat. Memang itu adalah hari hakikat dia. Memang Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai rahmat yang begitu luas, ya, untuk diberikan kepada hamba-hambanya. Yang hadis yang pernah kita mungkin dengar sebelum ini, iaitu berkenaan dengan rahmat Allah Ta'ala yang ada pada sisinya itu, ya, 100 rahmat. Dan kemudian, ya, Allah menyebarkan satu rahmat untuk alam dunia ini selama mana wujudnya alam dunia ini, dan Allah simpan 99 rahmatnya untuk diberikan kepada, ya, hamba-hambanya di akhirat kelak. Jadi tuan-tuan para pendengar sekalian, bayangkan, ya, banyak rahmat Allah Ta'ala Allah simpan untuk hari akhirat. Tapi kita lihat di dunia ini, satu rahmat yang Allah sebarkan itu pun dah begitu banyak nikmat yang telah kita ambil dan kita gunakan, dan kita merasa bahagia dengan nikmat-nikmat tersebut. Alhamdulillah. Jadi ini adalah hadis-hadis yang memberi kita harapan, yang mana Allah Ta'ala ini memberikan kita kehidupan yang begitu, ya, baik, sejahtera, damai, tenteram, dan Allah tidak menyukarkan kita dengan tanggungjawab yang telah diberikan, tapi pada masa yang sama juga Allah ada memberikan kita peringatan. Cuma saya nak tekankan di sini, saya lihat seperti pepatah Melayu mengatakan, siapa yang makan cili rasa pedas, ya. Maknanya bila kita mengamalkan Islam, kalau kita telah mengamalkan Islam dengan baik, ya, dengan mengikut aturannya, ya, saya kira kita perlu yakin bahawa kita telah melaksanakan sesuatu yang betul, kan? Dan memang tak boleh kita nak merasa ragu dan was-was, kerana keraguan dan was-was ini adalah permainan syaitan. Maksud saya ini adalah, kalau ada orang mengatakan saya dah solat, saya dah berzakat, saya dah pun alhamdulillah pergi haji, ya, kiranya saya dah sempurnakan rukun Islam saya, tapi agak-agak Allah terima ke tidak? Ya, jadi persoalan seperti ini kadang bila timbul, kalau sekadar nak merasa kekhawatiran sedikit, ya, seperti mana yang dialami oleh para salafus soleh kita dahulu, tak mengapalah sekadar untuk kita ni, seperti mana Allah dalam Al-Quran surah As-Sajdah, yang mana orang-orang yang Allah puji mereka, ya, mereka itu sentiasa melaksanakan solat malam, ya, kurang tidur mereka waktu malam, kerana apa? Kerana mereka takut kepada Allah dan juga mereka mengharapkan rahmat Allah. Jadi rasa takut ini memang normal lah untuk kita rasa, sama ada kita punya ibadah ni sempurna atau tidak, ya. Cuma jangan sampai rasa takut itu mengatasi kita, mengawal kita pula sampai kita rasa boleh masuk ke dalam kategori orang yang berputus asa dan buruk sangka kepada Allah pula. Yalah, ada orang bila dia terlalu fikirkan sesuatu perkara dan dia takut, dia boleh masuk ke dalam ruangan rasa tak yakin, ya. Bagi dia tak buat yang secukupnya, dia tak buat amalan yang terbaik. Jadi dia rasa kalau tak ada kepastian, buat apa dia buat. Jadi ini adalah juga penama ni belitan iblis kepada manusia. Jadi para pendengar sekalian, kita perlu rasa yakin dengan apa yang telah kita amalkan dalam Islam, ya, dan jangan terlalu melayan perasaan-perasaan was-was dan ragu-ragu itu, kerana dia adalah bisikan syaitan dan iblis. Jadi kita lihat
ada nas-nas Al-Quran dan hadis Nabi SAW yang memberikan kita harapan, ya, kita diberikan ganjaran kalau mengamalkan sekian dapat pahala sekian contohnya, ya, kalau kita buat itu dapatlah balasan sekian. Jadi itu adalah sesuatu yang Allah telah janjikan. Jadi kalau kita dah melaksanakan perkara itu dengan baik, dengan sempurna, ikut kita punya keyakinan, maka insya-Allah itu yang akan Allah berikan kepada kita. Ya, perkara ini penting kerana kalau kita tidak yakin tentang perkara itu, tak berbaik sangka dengan Allah Ta'ala, nanti kita akan rasa putus asa dan kita akan rasa bahawa sampai bila kita nak dapat keyakinan dengan apa yang kita lakukan, mungkin Allah terima atau tidak. Yang tak boleh para jemaah sekalian. Sebab apa? Sebab bila Allah telah memberikan kita tanggungjawab dan Allah berikan kita juga ganjaran daripada pelaksanaan tanggungjawab itu, maka ia adalah satu perkara yang pasti boleh jadi, ya. Seperti mana kita lah, kalau kita lihat dalam urusan hidup kita, kalau macam tadi saya berikan contoh pekerja dengan majikan kan, bila kita dah terima tawaran kerja, kita dah sign kontrak, maka majikan yang mengambil kita sebagai pekerja, mengambil khidmat kita, dia akan memberi kita upah, ya. Jadi hujung bulan kita akan dapat gaji, betul? Dan dia tak perlu nak fikir pun untuk berikan kita gaji atau tidak, sebab memang itulah dia tanggungjawab dia sebagai majikan untuk memberi gaji kepada kita yang telah melaksanakan tugas kita. Jadi Allah Ta'ala yang maha sempurna sifat-sifatnya, Allah Ta'ala yang maha agung, ya, dan tidak pernah mengingkari janji. Bagaimana pula Allah Ta'ala bila dah suruh kita mengamalkan sesuatu dan kita ikut cara yang betul, tiba-tiba kita tak yakin ya Allah akan beri kita ganjaran pahala. Tak mungkin, tuan-tuan, ya. Jadi inilah sesuatu yang perlu kita fahami dan yakini dalam hidup kita ini. Bila kita dah beramal dengan betul, dengan sempurna, ikut ilmu yang telah belajar, ya, maka itulah dia kita akan dapat apa yang telah Allah janjikan, insya-Allah. Jadi hadis ini hadis yang memberi kita berita gembira, seperti mana yang Muaz tadi beritahu kepada kita. Dia nak sampaikan hadis ni kepada orang ramai, sahabat-sahabat yang lain, supaya mereka bergembira dengan hadis ini. Jadi Nabi SAW ketika itu melarang. Sebab apa? Ni pun kita perlu faham, bukan Nabi nak menghalang orang daripada merasa gembira, ya, dengan apa, janji Allah Ta'ala yang memberi ganjaran yang besar. Tapi Nabi tidak, dalam situasi begitu belum sampai masa yang sesuai, ya, belum sampai masa yang sesuai untuk orang ramai ambil hadis itu ataupun maklumat itu. Dikhawatiri mereka akan bersantai-santai dalam Islam. Jadi masa itu tak sesuai. Jadi saya kira kita dalam mendidik pun kan hari ini, ya, Nabi SAW tu adalah tokoh pendidik yang begitu, ya, hebat, ya. Nabi SAW tahu bilakah masa yang sesuai untuk disampaikan sesuatu mesej atau tidak sesuai. Jadi kita hari ini pun sebagai pendidik, kita pun sedia maklumlah, ada perkara-perkara tertentu yang boleh kita beritahu awal, yang satu maklumat itu untuk kebaikan bersama, atau ada ketika kita perlu tahan dahulu maklumat itu, ya, supaya orang-orang yang terima maklumat itu bersedia dengan betul lah, ya, untuk menerima, ya, maklumat itu dengan betul dan seadanya. Jadi tak wajar untuk kita menyampaikan satu mesej yang memang mesej itu baik tapi tak kena pada tempatnya, tak kena pada masanya, orang belum bersedia. Jadi ini adalah sesuatu yang pun kita kena lihat kebijaksanaan kita lah dalam kita menyampaikan suatu mesej, ya. Baik buruknya kita kena pastikan dahulu apa kesan-kesan dia. Jadi di sini hadis ni mengingatkan kita tentang apa? Tentang pentingnya dua kalimah syahadat, dan kemudian kita perlu buktikan dua kalimah syahadat kita itu dengan melaksanakan tuntutan Islam dengan lengkap ikut kemampuan kita. Dan kemudian kita juga perlu ambil berita gembira
dalam kita dah mengamalkan sesuatu, kita wajar untuk bergembira dengan apa yang telah dijanjikan untuk kita, ya. Jadi saya kira kita perlu mengambil sudut ni lah, ya, pertengahan ataupun sudut yang berimbang dalam kita mengamalkan Islam dan meyakini apa yang telah dilakukan itu adalah perkara yang memang memberi kesan yang baik, ya. Saya lihat perkara ini penting kerana ada orang yang merasakan bahawa, ya, mungkin para pendengar pun pernah lalui, ya, pengalaman mendengar ceramah-ceramah yang disampaikan secara berapi-api, ya, secara memberi ancaman, kan, memberi ancaman azab kubur misalnya, memberi ancaman azab neraka, memberi ancaman bagi mereka yang ingkar dan sebagainya lah. Jadi ada kalanya kita lihat penyampaian-penyampaian seperti itu terlalu banyak sehingga orang merasa takut, ya, dengan Islam ni. Terlalu banyak restriction, terlalu banyak ancaman. Sedangkan kalau kita lihat ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW yang lain, banyak juga menceritakan tentang syurga, menceritakan tentang rahmat Allah Ta'ala, ya, menceritakan tentang agama Allah ni mudah, ringan, ya, senang diamalkan. Jadi kita kena ambil kira sudut tu jugalah. Jangan pula kita terlalu sangat asyik dengan ayat-ayat azab ataupun hadis-hadis tentang azab, tapi kita lupa yang di sebaliknya tu ada juga ayat-ayat rahmah, ada hadis-hadis dan sunnah-sunnah Nabi SAW yang memberikan kita kehidupan yang bahagia, gitu. Jadi saya kira hadis ini saya pilih, ya, untuk sesi kali ini, untuk kita beringat bahawa sebagai hamba Allah Ta'ala, kita perlu untuk sentiasa mengukuhkan tauhid kita kepada Allah. Jangan berlaku syirik dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan bila kita mengaku Allah itu Tuhan kita dan Muhammad SAW adalah pesuruh Allah yang perlu kita ikuti, maka kita kena laksanakan, ya, penyaksian kita itu dengan mengamalkan apa yang telah Allah perintahkan melalui Nabi SAW yang diutuskan. Dan bila kita amalkan secara konsisten mengikut kemampuan kita masing-masing, ya, para pendengar sekalian. Di zaman Nabi dahulu pun para sahabat Nabi SAW ramai, mereka pun tak sama dari sudut, ya, kemampuan beramal, ya. Ada yang ada mempunyai kelebihan dalam satu ibadat tertentu, ada yang lain pula. Jadi masing-masing itu ada kelebihan masing-masing. Jadi kita hari ini pun lebih-lebih lagi lah, ya, kita ni manusia yang sibuk dengan kehidupan seharian kita. Kita perlu melaksanakan Islam mengikut kemampuan kita masing-masing, ya. Kemudian selepas kita mengamalkan Islam ikut kemampuan kita itu, dan kemampuan ni para pendengar sekalian jangan ambil kesempatan pula, maksud saya tu kemampuan yang memang telah mencapai kehendak syarak Allah Ta'ala. Maknanya Allah bila wajibkan kita untuk solat 5 waktu, kita tak boleh beri alasan, ya Allah, saya ni kerja 12 jam satu hari, penat lah, jadi saya cuma mampu nak semayang 3 waktu je. Tak boleh lah. Jadi itu bukan alasan, bukan kata kita ada pilihan, tak. Bila Allah kata 5 waktu semayang, kita kena semayang 5 waktu, ya. Puasa Ramadan sekarang ni kan, tak boleh ada orang kata saya, oleh kerana saya dengar ada ceramah ustaz tu kata kita ikut kemampuan, jadi saya mampu untuk berpuasa setengah hari je. Tak boleh. Okey, kita seterusnya lah. Nak pergi haji rasa leceh, tak nak pergi, tak boleh, tuan-tuan. Dia adalah perkara rukun ni, kita kena laksanakan, sebab dia memang itulah dia punya kriteria yang perlu kita capai. Tapi yang saya maksudkan tadi, ikut kemampuan ni adalah perkara-perkara yang selain daripada rukun-rukun tadi. Maknanya bila kita nak salat sunat contohnya, ikut kemampuan kita berapa yang kita mampu buat,
kita nak baca Quran misalnya, berapa banyak ayat kita mampu untuk baca, begitulah. So itu maksud saya dari sudut mengamalkan Islam ikut kemampuan. Kemudian bila kita dah laksanakan ikut kemampuan kita, maka kita perlu yakin bahawa Allah Subhanahu Wa Taala bila telah menjanjikan kita pahalanya, ganjarannya, kita akan perolehi ganjaran itu. Jangan kita berasa was-was dan rasa tak yakin, ya Allah mungkin tak terima amalan kita. Jangan begitu. Sebab apa? Sebab kalau kita merasai begitu, kita dah masuk dalam ruangan was-was, ya, dan was-was adalah mainan syaitan, ya, dan kita juga berburuk sangka dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ya, dengan janjinya. Tak mungkin jadi begitu, ya. Jadi itulah yang saya kira perlu kita ingat dalam kita beramal sebagai seorang Muslim, ya. Jangan kita terlampau sangat, ya, di dalam menerima ataupun mengamalkan sesuatu. Kita tidak yakin, ya, dengan apa yang telah Allah tetapkan, kemudian kita masuk dalam ruangan yang tersilap pula. Jadi saya kira cukup untuk kali ini. Semoga Ramadan kita tahun ini Ramadan yang terbaik setakat yang kita telah lalui, dan kita jangan putus berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah sentiasa kurniakan kita semua, ya, kesejahteraan, kesihatan, kebaikan, ya. Kita doakan supaya wabak yang kita alami sekarang ini segera diangkat dan dihilangkan daripada, ya, belenggu kehidupan kita ini. Kemudian kita juga bermohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita yang mengharungi cubaan wabak ini, baik yang sakitnya, baik yang sihatnya juga, semua terkesan, ya, tak ada orang yang terlepas daripada ujian ini. Semoga Allah kurniakan kita jalan keluar yang segera dan balasan yang terbaik bagi orang-orang yang diuji, ya, pahala kesabaran, insya-Allah. Semoga kita dapatlah perolehi ganjaran pahala sabar yang Allah janjikan, insya-Allah, ya. Dan apapun kita berharap pada Allah Taala rahmatnya dan juga syurganya nanti di akhirat. Amin rabbal alamin. Jadi insya-Allah jika ada kesempatan lain kita bertemu lagi, ya, dan saya doakan supaya Allah Taala ampunkan dosa saya dan juga para pendengar sekalian, dan golongan ahli syurganya nanti, insya-Allah. Amin rabbal alamin. Wallahu a'lam bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu anna. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu anna ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.